Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Muhammad Aziz Sengat untuk kapsul Liga Malaysia minggu ini. Baik, bersama saya minggu ini kita bawakan khas, tetamu khas sebagai tetamu istimewa untuk sempena penutup musim 2017. Saudara Bishar Ruzi Omar, iaitu pengurusi Biro Sukan Komuniti Anak Darul Iman Kadim yang berpangkalan di Klang Valley. Apa khabar Bishar? Alhamdulillah. Terima kasih kerana datang ke studio hari ini. Ini apa orang kata, kapsul khas ni, kapsul yang terakhir musim 2017. Baik, kali ini fokus utama kita tentunya ialah kepada pasukan Terengganu ataupun yang kini diberi nama Terengganu Football Club, TFC 1. Okey, Bishar, kita mungkin sekarang ni ramai yang ada tanya-tanya ataupun Bishar mungkin ada penjelasan mengenai orang kata apa, rebranding, penjenamaan semula skuad penyu untuk musim 2018. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasihlah kepada pihak BS kerana memanggil saya untuk beri sedikit ulasan. Yang kedua, kita tengok kerajaan negeri Terengganu telah mengambil inisiatif untuk membujukkan TFC Sdn Bhd ataupun TFC, di mana TFC 1 sampai 5 berada di bawah satu gabungan. Baik. So ini sebenarnya peminat-peminat pun tertanya apa yang nak dibuat oleh peserta persepakan negeri Terengganu. Baik, adakah bisa baca ini ada satu langkah yang tepat untuk jangka panjang dan juga masa jangka pendek? Saya rasa inilah satu langkah yang tepat di mana tim-tim telah dihantar ke Liga Perdana. Baik. Saya rasa tim-tim akan menjadi feed-in atau feeder club menghasilkan player-player kepada pasukan induk, iaitu pasukan Terengganu 1. Maksudnya adakah melalui peranan sebagai feeder club ni lebih ramai ataupun pemain-pemain tempatan, anak-anak Terengganu sendiri berpeluang untuk ke peringkat yang lebih tinggi? Itulah yang saya bayangkan. Saya rasa di peringkat bawahan, player-player Terengganu ataupun di daerah akan tampil dan muncul. Seperti kita tengok pasal 2011, hanya anak tempatan saja yang boleh bermain di Liga Malaysia. So kita tengok pada tahun itu adalah Terengganu muncul sebagai juara Piala Malaysia pada 2001. Baik, itu satu tatu yang tempoh yang lama tu. Apapun, kita marahkan ini akan membawa satu yang cukup bermanfaat kepada peminat bahasa pada Terengganu. Baik, kita terlihat sendiri Irfan Bakti masih kekal sebagai pengendali pasukan Terengganu. Dan juga memang Irfan Bakti ini kita ketahui, Haji Irfan Bakti ini memang dikenali sebagai jurulatih yang cukup berpengalaman lah. Dan dia berjaya bawa Terengganu naik daripada Liga Belanda ke Liga Super. Yes. Bagaimana bisa melihat ni sumbangan Irfan Bakti? Okay, Irfan Bakti memang kita tengok rekod dengan Terengganu memang tidak mengecewakan. Right. Pada tahun pertama beliau hanya nak mencari player-player baru, tetapi biasanya di musim kedua sesuatu akan tercipta. Dia Terengganu akan mara ke pusingan yang lebih tinggi. Right. Mungkin mara ke final di sama ada Piala FA atau Piala Malaysia. Dan juga kita tengok rekod Irfan Bakti berjaya menjuarai Piala FA 2001. 2011. Dan juga kita tengok mara ke final bertemu dengan Negeri Sembilan. Saya masih ingat lagi jaringan Haider Omar, hasil lantaran apa ni, Syukur Adan. Cantik dia punya lipatan dia. First timer. Yes, first timer. So di situ saya rasa manjis yang ada pada Irfan Bakti, saya rasa juga penyokong-penyokong masih ingat nostalgia di stadium. Bagaimana perlawanan final itu berlangsung. Baik, maknanya peminat masih menagih Tuan Majlis Irfan Bakti. Yeah, kita ulas sikit, tengok pada musim 2017 bagaimana Irfan Bakti berjaya mengangkat Terengganu ke orang kata sebagai dua pasukan teratas Liga Perdana. Yes, Liga Perdana hanya kalah dengan perbezaan jaringan Kuala Lumpur. Betul, macam mana tarikh itu satu orang kata satu yang bukti yang cukup jelas? Ya, kita tengok di situ Irfan Bakti berjaya menyungkil beberapa player baru sebenarnya di peringkat Terengganu dan juga pemain import. Kita ada Isin Nakajima, kita ada Kipri dan juga kita ada Lazo, di mana hanya satu saja dikekalkan oleh Irfan Bakti. Dan kita tengok Terengganu berjaya berada di kedudukan kedua, hanya perbezaan jaringan saja. Mata sama ya. Mata sama dengan Kuala Lumpur. Dan kedua-dua pasukan untuk makluman berjaya diangkat ke saingan Liga Super musim 2018. Baik, berbalik kepada Bishar tadi katakan Irfan Bakti berjaya cungkil bakat baru pemain-pemain yang ada. Bagaimana dengan senarai untuk musim 2018? Senarai pemain yang kita ada. Okey, untuk 2018 kita telah Terengganu telah berjaya mengambil 5 pemain import. Kita tengok Terry daripada Kemboja. Kemboja ya. Ya, kita ada juga daripada Lee Andrew daripada Korea Selatan dan juga satu lagi player daripada
Perbandaran Kemajuan Negeri Perak, iaitu King Yeovon. Ini Korea ni. Itu daripada Korea. Ya, yes, daripada Korea Selatan. Kita tengok di mana Korea Selatan bukan saja mampu melahirkan adalah berjaya main untuk Manchester United. Kita tengok. Okey, baik. So maksudnya, tapi daripada senarai 4 pemain import dalam musim lepas, hanya satu, hanya Kipri saja yang dikekalkan. Yeah. Adakah Irfan Bhatti sekarang ni perlukan satu nafas baru atau tenaga baru? Saya nampak Irfan Bhatti ni dia agak memilih sebenarnya pemain import untuk kita tengok, bukan saja di Terengganu dan juga sebelum ni di Felda. Yeah. Beliau ingin melihat sendiri pemain import tersebut sebelum dibawa oleh ejen. Okay, okay. So sebenarnya ejen yang bawa ni pun datang daripada Felda, bekas player Felda. So saya rasa memang baguslah tindakan beliau melihat sendiri, bukannya melihat pada video. Itu yang berlaku kes tipu. Tipu mana? Daripada 2-3 ejen hanya melihat rakaman video. Tetapi beliau sendiri melihat player itu di atas padang. Okey, baik. Itu senarai pemain import. Yeah. Bagaimana pemain tempatan ni? Bagaimana fahamkan ada macam bekas pemain Terengganu sendiri kembali untuk bersama macam Sahar sendiri. Macam mana? Kita tengok ada dua player daripada Pahang, iaitu Sahar dan juga keeper Azri, sebenarnya tak asing dengan pasukan Terengganu. Sahar dikenali sebagai the silent killer. Memang silent seorang killer, player yang bagus sebenarnya. Beliau satu musim berkelana di Pahang. Dan juga Azra, iaitu keeper Terengganu. Kita tahu sekarang ni keeper utama Terengganu, Sarbini, sebenarnya dalam masih lagi dalam proses pemulihan. Ya, proses pemulihan kesihatannya. So saya rasa adalah tindakan yang tepat lah. Beliau membawa dua player ke Terengganu, dan juga ada beberapa player titing yang beliau bawa pergi ke TFC 1. Maknanya player titing ni naik taraf lah. Dia naik taraf. Nama ni lah, Wan Ahmad Amir Zafwan. Siapa lagi tadi? Fauzi Kadam. Okey. Macam mana pula dengan sekarang ni kita fahamkan Irfan juga ada pick up pemain Kuantan FA, itu antara top top player dalam Liga FAM. Ya betul, memang kita tengok Irfan Bhatti telah berjaya mengikat Syahrul Aizad daripada Kuantan FA dan juga Abdul Malik. Jadi kita sini mereka berjaya menghasilkan player-player yang bagus. So di sinilah ramuan yang akan ada pada Irfan Bhatti. Sebab perjalanan satu musim itu agak panjang, dan juga pertukaran player itu penting. Bagaimana Irfan Bhatti pergiliran pemain, di mana bukan first 11 yang main, pertukaran player itu. So saya rasa itulah ramuan yang mungkin akan digunakan oleh Irfan untuk melaksanakan perancangan daripada tahun 2018. Baik, ini kita dah ulas sikit tentang senarai pemain import, pemain tempatan. Mungkin juga kita melihat kepada harapan peminat itu sendiri. Mungkin juga untuk musim 2019, peminat Terengganu mahu melihat TFC 1 ini beraksi di pentas saingan Piala EFC. Setakat ini kita tahu hanya JDT saja, pasal ada sedikit isu kan. Isu Pahang dengan Kedah, ya betul. Macam mana bisa melihat? So saya rasa kalau Terengganu berjaya berada di top 3 untuk musim Liga Super 2018, so tidak mustahil lah Terengganu tampil di peringkat EFC, itu Liga yang lebih kompetitif. Dan juga harapan penyokong lah, saya tengok sekarang ni peminat-peminat daripada ganusoccer.net, daripada TFC dan juga daripada Peteh mengharapkan, sudah lama kita tidak berada di stadium, di final sebenarnya. Di pentas final sudah lama. Alright. So saya rasa musim 2018 ada manjis daripada Irfan Bhatti untuk peminat-peminat supaya kita boleh berkelana di stadium. Dan harapan di stadium Bukit Jalil lah. Dah lama sebenarnya tidak berada di stadium Bukit Jalil. Sekansi pun tidak digunakan untuk final bola sepak. Betul-betul, saya pun masih ingat macam mana tengah final Piala Malaysia di stadium Bukit Jalil. Ya, sudah sampai 8. Itu adalah antara harapan. Bagaimana kita komen sikit sekarang ni di sambutan di stadium Sultan Mizan sendiri itu sekarang ni? Yo, kita tengok di stadium Sultan Mizan sudah pulih sepenuhnya dan juga dah dibaiki. Sambutan tengok di latihan sekarang ni, kita tengok di Facebook, penyokong-penyokong sudah melihat, nak melihat kelibat pemain import ini. Bagaimana mereka sudah memulakan latihan. Dan juga walaupun di musim terkujur sebenarnya ada hujan-hujan sikit di tengah itu, tetapi saya tengok penyokong-penyokong sudah ramai berada di stadium untuk melihat bagaimana latihan yang disanakan oleh Irfan. Maksudnya orang kata dia punya gairah tu, semangat tu dah ada. Betul. Okey, baik-baik. Apa-apa pun kita mengharapkan Irfan Bhatti akan mencipta satu cetusan impact baru ataupun orang kata
berjaya mengangkat pasukan Terengganu ni ke satu tahap yang lebih besar. Last sekali, Saudara. Yeah. Bagaimana Bisha melihat dengan sokongan atau kajian negeri di bawah bimbingan Dato' Ahmad Razif ini sebagai Presiden Persatuan Bersepak Negeri Terengganu? Kita tengok selepas MB sendiri mengambil alih Persatuan Bersepak Negeri Terengganu, saya nampak banyak perubahan yang telah disanakan dengan sokongan daripada YB Rozi sendiri dan juga bekas player, iaitu saya ingat Ahyudi Omar pun support kepada penyedamaan semula kepada Persatuan Bersepak Negeri Terengganu. Mm-hmm. So saya rasa ialah tindakan yang tepat dah dilaksanakan oleh MB kita, mm-hmm, supaya perancangan dan juga pencapaian Terengganu di musim baru ini. Irfan diberi kuasa penuh. Ya, yeah, yeah, betul. Irfan diberi kuasa penuh untuk mencari player ini. Dia bercakap soal kuasa penuh tadi. Saya lihat Irfan masuk saudara Muhammad Nik, yeah, dan Fuzi, Zain, Akan Maudi Anwar. Mm-hmm. Ini semua orang kuat Fedah ni. Ya, yeah, betul. Sebagai pembantu. Dia tarik tim Fedah. Dua tim Fedah masuk dengan ni. Adakah bisa rasa itu satu gandingan yang serasi? Kita tengok rekod Irfan Bhatti di Fedah sebenarnya memang tidak mengecewakan. So beliau bawa kembali juga beberapa pembantu beliau di Felda. Kita tengok macam Mandagu, sama pun Mandagu masa beliau melatih Perlis. Dia juga mencari Anwar Yusof, masih mencari Anwar Yusof. Dia punya anak didik. Sama juga dengan Irfan Bhatti. That's why kita tengok beberapa player daripada Felda ditarik masuk ke Terengganu. Itu normal dalam mana-mana coach. Dia sudah selesa dengan player itu dan dia tahu nak merencanakan di atas padang. Baik, sebelum kita ke penutup, mungkin Bisha sendiri ada satu harapan selaku penyokong-penyokong. Okey, yang terakhir sekali, saya mengharapkanlah kepada penyokong-penyokong Terengganu dan juga penyokong Titim, jangan lupa kita telah combine di bawah TFC. So mengharapkan supaya datanglah ke stadium dan musim apa ni, pas bermusim telah diperkenalkan oleh Persatuan Bersepak Negeri Terengganu. So kita mengharapkan kita Liga Malaysia nampaknya lebih menarik sebenarnya. So sponsor-sponsor utama akan merancangkan lagi musim 2018. Baik, itu dia kupasan untuk kapsul Liga M minggu ini khas kepada Terengganu Football Club TFC. Yeah. Terima kasih sekali lagi kepada saudara Bisha Rozi, iaitu pengurusi Biro Sukan Komuniti Anak Darul Iman di Kadim yang berpekalan di Lembah Kelang. Ya, betul. Baik, kita akan bertemu lagi untuk perbincangan seterusnya dalam kapsul minggu akan datang.